Bos mau cari kabel macam ni. Satu Android, satu ini. Okay. Ini masuk yang phone untuk record yang ni. Ini masuk line live one. So you masuk. Okay. Ini sambung dekat phone Android. Masuk earphone jack sini. Okay. Kasih masuk. Sampai habis. Okay. Sudah masuk. You pasang earphone dekat sini. Nampak earphone speaker. Okay. Masuk. Sudah masuk. Masuk mic punya kabel. Okay. Masuk sini mic. Selepas tu you buka you punya phone video. Okay. Video you mesti nak tekan baru dia record. You tekan, then you sini you try cakap hello, hello, testing 1 2 3, testing hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3, testing 1 2 3. Okay, selepas tu you boleh stop sini. Okay, you mesti nak keluar kan, you dengar balik tengok ada efek ke tak ada. Cakap hello, hello, testing 1 2 3, testing hello, testing 1 2 3.